Sadaqallahul azim. Balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin. Ja'alana Allahu iyyakum minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amin Allahumma amin. Kita sambung pengajian hadis ringkasan Sahih Al-Bukhari atau Mukhtasar Sahih Al-Bukhari. Kita sampai kepada babul wudu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun oleh Imam Az-Zabidi rahimahumullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fid darain. Amin Allahumma amin. Muka surat ke-58. Bab ma yaqulu indal khala'i. Bab ke-7, doa memasuki kamar mandi. An Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, kapanpun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke kamar mandi, Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa, ya Allah, aku berlindung kepadamu dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir, wan naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Hadis yang dalam kitab saya 116 diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, bab ma yaqulu indal khala. Apa yang patut dibaca ketika berada di dalam khala. Al-khala kalau dalam terjemahannya adalah kamar mandi atau bilik air. Akan tetapi bila mana merujuk kepada arti bahasa al-khala, diambil daripada kata khala yakhlu, yaitu artinya bersendirian atau bersembunyi atau berkhalwah. Khalwah adalah bersendirian, tetapi tidak difahami khalwah orang-orang yang berkhalwat dengan perempuan yang bukan muhrim yang kena tangkap itu. Walaupun perbuatannya maksudnya bersembunyi bersendirian, dan itu adalah satu kesalahan disebabkan bukan karena bersendiriannya, tapi karena dengan orang yang dia bukan muhrim, berada di tempat yang menyebabkan orang lain syak wa sangka ataupun melakukan perkara yang sumbang. Maka dalam hal ini al-khala diambil arti daripada khala yakhlu khalwatan, yakni bersendirian. Maksudnya adalah bila mana seseorang itu maaf cakap ingin buang air kecil atau buang air besar, tentunya perkara ini dilakukan ianya menjauhkan diri daripada orang lain, yakni bersendirian kerana tidak mahu dinampak oleh orang lain, karena perkara ini adalah perkara yang tidak sepatutnya untuk dinampak, karena melakukan perkara yang sifatnya orang itu malu kalau dinampak oleh orang lain. Walihada dalam hadis diceritakan baginda Rasulullah kalau ingin buang air kecil atau buang air besar dalam perjalanannya, beliau akan pergi jauh, sehingga kami, yakni para sahabat, tidak dapat melihat Nabi karena terlalu jauhnya Nabi untuk tidak dinampak oleh orang lain. Oleh karena demikian, apa yang berlaku di zaman kita sekarang, khususnya di shopping komplek ini, banyak orang tidak malu, yakni melakukan hal yang sepatutnya tak dinampak, sudah menjadi satu yang masyarakat dah menerima dengan keadaan itu, karena dipaksa dengan satu budaya yang pada hakikatnya adalah ini bukan budaya yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan sistem yang berdiri dan seterusnya. Hal ini adalah
seorang muslim yang mempelajari tentang adab-adab buang air kecil atau petah lagi buang air besar, hendaklah tidak melakukan perkara yang sedemikian. Menyalahi adab dan sopan santun, kurang menjaga sifat malu, yang mana sifat malu itu adalah bahagian daripada al-iman. Al-haya'u syu'batun minal iman. Sifat malu itu bahagian daripada iman. Idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Kalau kamu itu tidak punya malu, buat apa saja kamu nak buat. Sebab apa? Dah tak ada rasa malu, apa saja benda aib dia buat, dia tak merasa apapun salah sebab tak punya malu. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah kata kalau melihat seseorang, ketika melihat seseorang bercerita tentang sifat malu, maka Nabi SAW bersabda kepada orang itu, biarkan dia bercakap, sesungguhnya dia bercakap perkara yang berkaitan dengan al-iman, yaitu sifat malu. Al-khala, tempat yakni untuk bersendirian. Dahulu orang-orang Arab dalam keadaan yang tidak tersedia seperti sekarang ini, bilik air yang khusus disediakan untuk buang air kecil ataupun buang air besar. Dengan adanya saluran untuk nak membuang, maaf cakap, itu najis ataupun kotoran, di zaman dahulu tidak ada kemudahan seperti di zaman kita sekarang. Dahulu orang bila mana buang air kecil dan buang air besar akan keluar daripada rumahnya menjauh, yang pada akhirnya pada penghujung pada beberapa setelah itu barulah dibangun atau dibina tempat khusus untuk buang air kecil dan juga buang air besar, yakni macam bilik air tapi itu di luar rumah. Dan ini kebiasaannya adalah atau dibuat disebabkan oleh kerana untuk menjaga kehormatan wanita untuk tidak terlalu jauh pergi untuk buang air kecil dan buang air besar yang mungkin akan mendatangkan mudarat kepada mereka kalau pergi jauh ketika buang hajatnya. Nanti akan disebutkan dalam hadis ini menceritakan bagaimana keadaan di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian di dalam hadis ini diletakkan bab al-khala, bab apa yang patut dibaca ketika nak masuk tempat bersendirian, baik itu bilik air yang sedia ada atau tempat yang kita nak bersendirian untuk buang air kecil dan buang air besar. Ada doa yang patut untuk dibaca. Sebelum saya bahaskan apa itu doanya, baginda Rasulullah tidak meninggalkan sedikit pun daripada perkara yang baik yang terkait dengan adab, sehingga kepada masalah nak buang air kecil pun juga diajar oleh Nabi SAW. Cara nak buang air kecil diajar oleh Nabi. Selain daripada doanya, cara nak duduknya itu pun juga diajar oleh Nabi SAW. Sehingga di dalam hadis dinyatakan daripada Sayyidina Salman Al-Farisi, ditanya, adakah kamu ini diajar oleh Nabi kamu ajaran sampai kepada cara buang air kecil, yakni ketika berada dalam nak buang air kecil, buang air besar? Katanya, ya, Nabi mengajarkan kepada kami kesemua itu, sehingga kami dilarang ketika buang air kecil menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Babnya akan sampai kemudian. Intinya Salman menjawab, ya, diajar, nak buang air kecil pun diajar. Oleh sebab itu baginda bersabda, laqad taraktukum 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Saya ini, yakni Nabi maksudnya, sudah tinggalkan kamu dalam ajaran yang jelas, sehingga jelasnya ajaran Nabi ini malamnya macam siang. Daripada terangnya ajaran Nabi, tak ada yang samar-samar, tak ada yang disembunyikan oleh baginda Rasulullah. Jelasnya ajaran Nabi merangkumi kepada segala keperluan manusia, termasuk dalam hal ehwal buang hajatnya pun diajar oleh Nabi SAW.
ma min babin min abwabil khairi, tidak ada satu perkara daripada perkara yang baik melainkan saya sudah jelaskan. Tak ada perkara yang buruk melainkan saya sudah peringatkan kepada kamu. Yakni dijelaskan sejelas-jelasnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam, sampai dalam hal ehwal yang sifatnya private, hal ehwal yang sifatnya pribadi diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Hal-hal yang berkaitan dengan hubungan suami istri diajar oleh baginda Rasulullah, adabnya, maknanya lengkap. Ini ajaran diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Idzan dalam hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari bab apa yang patut dibaca ketika masuk bilik air, memberikan pemahaman kepada kita kalau ajaran Nabi Muhammad ini lengkap, termasuk hal-hal yang kecil seperti ini pun juga diajar oleh baginda Rasulullah. Hadis Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi atau minal khubthi wal khaba'ith. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila mana hendak masuk khala, yakni tempat untuk nak buang air kecil atau buang air besar, Nabi akan berdoa, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada al-khubthu atau al-khubthi. Baknya itu baris depan ataupun baris atau sukun, al-khubuth atau al-khubthi, yani ada dua. Wal khaba'ith. Apa al-khubthu wal khaba'ith? Terjemahannya di situ adalah daripada syaitan laki-laki dan juga syaitan perempuan. Dalam hal ini syaitan pun juga adalah ada jantinanya. Ia tidak sama dengan malaikat. Malaikat tidak boleh dikatakan laki-laki, malaikat tidak boleh dikatakan perempuan. Malaikat adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah daripada cahaya, yang boleh berbentuk dengan bentuk-bentuk tertentu yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jin ataupun syaitan adalah dicipta daripada api, dan jin dan syaitan ini ada jantina, laki-laki dan juga perempuan, dan mereka pun ada perhubungan di antara mereka, dan mereka juga mempunyai zuriat. Afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya? Adakah kamu wahai orang-orang beriman akan menjadikan syaitan dan keturunannya sebagai awliya, sebagai penolong kepada kamu, sebagai pembantu, sebagai sandaran kepada kamu? Disebutkan di sini wa dzurriyyatahu, yakni dan zuriat daripada syaitan. Artinya syaitan juga mempunyai zuriat. Kalau ada zuriat, ada kelahiran, ada perkahwinan dan seterusnya. Kehidupan jin ataupun syaitan tidak banyak berbeza daripada manusia, melainkan hanya bentuk asal usul ciptaannya. Manusia dicipta oleh Allah daripada tanah, syaitan ataupun jin dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada api. Maka arti yang pertama kepada al-khubthu dan juga al-khaba'ith, syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Arti yang kedua, al-khubthu itu adalah syaitan, tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Adapun al-khaba'ith itu adalah maksiat yang dilakukan oleh seseorang di dalam tempat bersendirian, itu di bilik air lah, atau tempat untuk dia nak buang hajat. Maka dengan demikian, baik al-khubthu wal khaba'ith diartikan syaitan laki-laki atau perempuan, atau makna yang kedua, al-khubthu itu syaitan laki-laki dan perempuan, al-khaba'ith itu maksiat, baik diartikan keseluruhannya, berarti menunjukkan itu bilik air adalah tempat untuk atau madhinnatul ma'siyah. Madhinnatul ma'siyah, tempat yang orang mudah untuk tergelincir melakukan maksiat di bilik air. Kenapa difahami seperti itu?
Difahami seperti itu sebab Nabi ketika nak masuk di situ berlindung kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bila dibaca itu ketika nak masuk bilik air, kenapa dibaca? Disebabkan dalam bilik air itu ada al-khubuth, syaitan, laki-laki atau perempuan yang akan mengganggu, khaba'ith, maksiat yang mungkin dilakukan oleh seseorang bila mana ia berada di dalam bilik air. Bilik air madhinnatul ma'siyah. Bilik air itu adalah tempat orang mungkin, bukan tempat maksiat ya, tempat orang yang mungkin tergelincir atau boleh tergelincir kepada perkara maksiat bila mana berada di dalam bilik air. Oleh sebab itu berlindung kepada Allah sebelum masuk bilik air daripada terkena gangguan syaitan yang boleh tergelincir ketika berada di dalam bilik air. Kalau kita memahami bahwasanya doa itu dibaca oleh Nabi ketika nak masuk bilik air, yakni berlindung kepada Allah, yakni kalau berlindung maknanya tempat itu tak elok, tempat itu tak baik. Kalau tempat itu baik, mana akan berlindung kepada Allah daripada tempat berlindung itu daripada bahaya. Nabi ketika masuk bilik air berlindung kepada Allah daripada bahaya bilik air, bukan bilik airnya, tetapi gangguan syaitan yang menjadikan bilik air tempat untuk mewaswaskan, mengganggu kepada orang yang masuk ke dalam bilik air. Peliknya zaman kita sekarang ini pelbagai macam tabiat buruk ada kepada sebahagian orang. Kalau orang yang normal saja, tak kira dia orang Islam atau bukan orang Islam, tak logik, tak wajar masuk bilik air bawa surat kabar untuk dia baca surat kabar dalam bilik air, untuk lama berada di dalam bilik air, ataupun perkara yang lebih daripada itu. Terkadang pun menyanyi di bilik air, terkadang pun juga perkara-perkara yang tak sepatutnya orang berfikir waras pun tak mungkin akan berfikir seperti itu, tapi akan lebih memeranjatkan kalau yang berbuat itu adalah orang Islam yang diajar oleh nabinya nak masuk bilik air. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan khubuth dan syaitan khaba'ith, laki-laki dan perempuan ataupun bermaksiat. Kemudian seronok masuk bilik air, duduk lama dalam bilik air, wal iyadzubillah. Sementara itu tempat untuk kita diperintahkan oleh Nabi untuk berlindung kepada Allah daripada bahaya syaitan di dalam bilik air. Apa maksud bahaya syaitan? Ada beberapa perkara. Yang pertama adalah daripada dinampak oleh syaitan kita punya aurat. Sebagaimana kita malu aurat kita dinampak orang, kita pun mesti juga malu aurat kita dinampak oleh syaitan. Oleh karena itu hikmah daripada doa yang dibaca oleh orang bila mana masuk bilik air, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, salah satu faidahnya akan terhalang mata syaitan untuk nampak aurat kita. Salah satu faedahnya adalah akan terhalang mata syaitan untuk nampak aurat kita. Kita di dalam kitab Al-Adhkar diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara sifat malu itu adalah malu kepada manusia dan juga malu daripada jin, juga termasuk malu daripada malaika. Kita pun kena malu juga daripada malaika. Baginda Rasulullah mengatakan, hati-hati kamu jangan suka untuk bertelanjang, karena sentiasa ada bersama dengan kamu yaitu malaikat yang mendampingi kamu. Malu juga walaupun kita tidak nampak kepada malaikat, perlu juga malu kepadanya untuk tidak, walaupun bersendirian, untuk tidak bertelanjang walaupun kunci dalam bilik, karena untuk menjaga untuk punya sifat malu kepada malaikat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu malu kepada makhluk yang tidak pernah berpisah kepada kamu kecuali dalam dua keadaan. Malaikat tidak pernah berpisah daripada seseorang kecuali dalam dua keadaan, yaitu ketika bersama dengan istri dia menjauhkan diri,
dan ketika berada dalam bilik air dia pun menjauhkan diri. Kenapa? Tak nak tengok aurat. Ini malaikat. Demikian juga kalau kita malaikat menjauhkan diri tak nak nampak aurat, kita pun masuk dalam bilik air, jin suka tengok aurat, maka kita pun juga kena malu juga kepada mereka. Halang matanya jin ataupun syaitan untuk nampak aurat dengan apa? Ketika masuk bilik air, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ada dua riwayat. Riwayat yang pertama langsung seperti ini. Riwayat yang kedua dengan ucapan Bismillah. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bila ini dibaca sebelum masuk bilik air, yakni di luar bilik air itu. Allah Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah, baru masukkan langkah kaki kiri. Jangan lupa kaki kiri bukan kaki kanan. Nah, masuk rumah kaki kanan. Nah, masuk masjid kaki kanan. Masuk tanda kaki kiri. Faham tu? Kalau sudah masuk dalam bilik air, belum lagi membaca, keluar balik. Ambil itu adab Nabi SAW. Kecuali kalau sudah berada dalam keadaan yang tidak boleh untuk dia keluar, barulah dia baca di dalam hatinya doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ini doa hikmah yang pertama, bila mana seseorang masuk ke dalam tandas dengan membaca doa tersebut adalah menghalang pandangan jin untuk nampak aurat kita. Demikian juga kalau kita di dalam bilik tidur kita, nak tukar baju, nak ganti baju, sama juga. Allah berfirman dalam Al-Quran, innahum, sesungguhnya itu syaitan, itu jin, nak boleh nampak kepada kamu di dalam keadaan kamu tak boleh nampak kepada mereka. Yakni jin boleh nampak, tapi kita tak boleh nampak. Jadi kenapa Allah menceritakan perkara yang sedemikian? Supaya kita mengambil kira juga daripada pandangan jin dan juga syaitan, untuk kita menjaga sifat malu juga. Makanya diajarkan kalau orang buka baju, dianjurkan untuk membaca Bismillahilladzi la ilaha illa huwa satru ma bainakum wa baina a'yunil jin. Tirai yang dapat menghalang kamu daripada dinampak oleh jin adalah bila mana membuka baju Bismillah alladzi la ilaha illa huwa. Itu yang menghalang daripada dinampak oleh jin. Faham tum? Hal yang pertama. Yang kedua, hikmah daripada membaca doa ini adalah orang yang berada di tempat yang itu tempat stationnya jin, stationnya syaitan, maka tentunya tempat itu adalah tempat yang tidak baik, karena tidak akan mungkin tempat yang baik syaitan akan selesa di situ, tak mungkin. Tempat yang tidak baik, di situ syaitan akan selesa. Walihada bila mana masuk ke bilik air yang merupakan tempat syaitan berada di situ, maksud tempat syaitan berada di situ, yang masuk dalam situ adalah masuk di tempat yang disenangi oleh syaitan, maka di situ syaitan akan banyak mengganggu. Pelbagai macam gangguan yang syaitan akan mengganggu kepadanya, maka sedia payung sebelum hujan. Sebelum berkesan gangguan syaitan kepada orang saat berada dalam tandas, bacalah doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Gerak. Sebagaimana masuk tandas baca doa, demikian juga keluar tandas juga kita perlu membaca doa juga. Ghufranak alhamdulillah alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Kita baca ghufranak, Allah mohon ampun kepada engkau. Alhamdulillah alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada aku perkara yang mengganggu aku, dan Allah memelihara aku. Buang air kecil, maaf cakap, itu nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Coba bayangkan kalau orang tak boleh buang air kecil, yang ada penyakit, waliyadzubillah afanallahu wa iyyakum, semoga Allah jaga kita daripada penyakit tersebut. Orang yang kena penyakit kencing batu atau prostat, susahnya kata orang yang sakit itulah luar biasa. Walihada kalau satu hari ada orang dia duduk di bawah pokok yang rindang. Kemudian dia berbaring di bawah pokok itu, bernaungkan rindangnya daun. Kemudian di sebelah pokok itu ada sungai yang mengalir. Maka seorang ini yang berbaring, dia sudah selesa, sudah rehat, bangkit, dia buka dia punya bag, ambil dia punya roti kering, dia pergi kepada air itu, sungai yang bersih, jernih, dibasahkan rotinya, dimakan. Setelah dimakan, ambil air itu sungai, diminum. Kemudian dia bilang, alhamdulillah, dengan ekspresinya itu happy sangat. Ekspresi alhamdulillahnya itu, orang kalau tanya, apa kabar? Alhamdulillah. Dia tanya, apa kabar? Alhamdulillah. Ekspresi itu menggambarkan tentang apa yang ada di dalam. Kalau alhamdulillah, ya, mesti ada yang tak kena. Tapi kalau ekspresinya luar biasa, maknanya dapat nikmat yang besar. Ekspresi itu menggambarkan juga keadaan seseorang. Ekspresi ini orang ketika mengucapkan alhamdulillah luar biasa. Perbuatan orang ini dinampak oleh raja yang ada di istana sebelah itu, yang di sebelah pokok dan sungai yang mengalir itu. Suaranya sampai kedengar ke biliknya itu raja yang sedang melihat pemandangan di luar. Kata raja itu, panggil kepada pengawal, panggil itu orang, suruh datang jumpa saya. Datang. Itu tadi yang makan roti kering dicampur dengan air itu, dia kata alhamdulillah, dhillun wa khubzun wa ma'un nikmatun min ajallin ni'ami. Dhillun, dapat tempat naungan, free. Khubzun, roti tadi itu. Wa ma'un, air sungai yang diminum itu. Nikmatun min ajallin ni'ami. Ini nikmat Allah yang besar aku dapat hari ini. Maka dipanggil sama raja itu. Kata raja, ditanya, apa kamu cakap tadi? Gali bagi tahu apa dia cakap? Kamu makan roti kering, tidur dengan bernaungkan dengan pokok yang rindang, minum pun langsung daripada air seperti itu. Kamu cakap, yakni ekspresi terima kasih dengan Allah luar biasa. Kata orang itu, wahai Tuan Raja, kalau Tuan Raja makan makanan Tuan Raja sangkut di leher, Tuan Raja tak boleh minum kecuali dengan secawan air yang kena dibeli dengan separuh kerajaan Tuan Raja. Tuan Raja akan beli kah? Dia kata, mestilah saya beli, takkan nak biarkan itu makanan sangkut di leher saya. Kata orang itu balik mengatakan, wahai Tuan Raja, kalau air yang Tuan Raja minum tak boleh keluar kecuali dengan dibeli dengan separuh lagi harta benda Tuan Raja akan beli ke? Dia kata, pastilah saya beli, takkan saya nak biarkan menanggung sakit. Katanya, kalau begitu nikmat yang Allah berikan kepada Tuan Raja, harta ini semua masih belum memadai nikmat minum air dan nikmat buang air kecil. Dilihat bagi orang yang mahu bertafakkur tentang bagaimana nikmat yang diberikan oleh Allah, yang ramai manusia tidak mengambil indah. Siapa daripada manusia yang tidak buang air kecil? Semua buang air kecil. Tapi siapa di antara mereka yang menjadikan atau melihat buang air kecil itu, maaf cakap, adalah bahagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Nabi ajarkan keluar daripada bil air, alhamdulillah alladzi adhaba anil adha. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan daripada aku perkara yang mengganggu aku, wa'afani, dan juga memaafkan, memelihara kepada aku, ghufranak, mohon ampun ya Allah. Kenapa mohon ampun? Khawatir tak bijak mempergunakan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gerak.